Lalu bila ini diberitakan oleh Rasulullah, ada salah seorang sahabat lain mencelah, "Bukankah kami ini ikhwanmu wahai Rasulullah? Bukankah kami ini juga adalah saudaramu wahai Rasulullah?" Tidak. Tetapi mereka adalah yang dimaksudkan manusia-manusia yang akan datang setelah kewafatanku. Ini menunjukkan kepada kita satu umat yang amat-amat dirindui oleh Rasulullah adalah umat yang akan keluar, umat yang akan wujud, umat yang akan muncul setelah pemergian. Dengan kata lain, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Walaupun mereka datang di kemudian hari setelah kewafatanku, tetapi mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka beriman kepadaku sebagai seorang Rasulullah. Bahkan lebih jauh, mereka amat mencintai kepada diriku. Dan ini membayangkan kepada kita kecintaan satu umat yang disebutkan oleh Nabi ini melebihi kecintaan mereka kepada ibu bapa mereka, melebihi kecintaan mereka kepada anak-anak mereka, melebihi kecintaan mereka kepada ahli keluarga, bahkan melebihi kecintaan mereka kepada harta benda mereka, bahkan melebihi kecintaan mereka kepada seluruh manusia yang ada. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi terhadap umat yang amat dirindui oleh Nabi, dan apa kata Nabi terhadap mereka yang begitu mengasihi dan menyayangi Rasulullah? "Fawalladzi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi." Demi jiwaku yang berada di dalam genggamannya, sesungguhnya tidak beriman salah seorang di antara kamu sehinggalah diriku ini, yakni siapa? Yakni diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih disayangi daripada kedua ibu bapanya dan lebih disayangi daripada anak-anaknya. Ini membuktikan bahawa kecintaan Rasulullah ini adalah teratas berbanding dengan kecintaan kedua ibu bapa mereka, berbanding dengan kecintaan kepada anak-anak mereka. Bahkan lebih jauh dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, di mana beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu 'abdun hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in." Tidak beriman seseorang hamba sehinggalah diri aku ini lebih dikasihi daripada ahli keluarganya, daripada harta bendanya, dan daripada sekalian manusia yang ada. Dan ini kita boleh lihat dalam lakaran sejarah yang telah dipentaskan dan dipertontonkan kepada kita menerusi sirah-sirah, menerusi kitab-kitab yang terkait dengan hayat dan kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam, yang bagaimana bila kita melihat karakteristik setiap sahabat yang begitu mengasihi, begitu menyayangi, begitu mencintai dan merindui tubuh batang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka nak dalam kehidupan mereka tidak lain dan tiada bukan kecuali kedekatan dan kehampiran mereka dengan diri Rasulullah. Dan inilah sebenarnya yang dituntut. Bila mana kita mengatakan kita rindu, bila mana kita mengatakan kita kasih, bila mana kita mengatakan kita sayang kepada seseorang, maka kita nak orang tu dekat dengan kita, orang tu hampir dengan kita, dan kita setiap hari nak melihat kelakuan,
Kita setiap hari nak melihat kepribadian dia. Dan hari ini saya bertanyakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebagai satu analogi yang cukup mudah. Kalau kita kata kita sayangkan pada seseorang, contohnya seorang awet, seorang kekasih, yang mana kita ni masih bujang, yang mana bila kita ni sayang pada seorang awet, kita sayang pada seorang kekasih, kalau boleh hari-hari kita nak bertemu, hari-hari kita nak berjumpa, hari-hari kita nak dating dengan dia. Sebab apa hari-hari nak jumpa, nak bertemu, nak dating ni? Sayang punya pasal, cinta punya pasal, rindu punya pasal. Bila dah duk berdating macam-macam kita tanya, sebab kita sayang dia. Nama penuhnya apa? Nombor kad pengenalannya nombor berapa? Telefon nombor berapa? Twitter nama apa? Facebook nama apa? WhatsApp guna nickname apa? Alamat rumah hak betul apa? Bapak kerja apa? Mak duk buat apa? Nanti color suka warna apa? Makanan suka apa? Sebab apa kita tanya macam-macam? Sebab kita sayang dia, kita kasih dia, dan lebih jauh kita menjadikan dia sebagai suri hidup. Kita nak menjadikan dia sebagai pasangan hidup di kemudian hari nanti, yang menyebabkan macam-macam hal dia kita nak ambil tahu. Tetapi hari ini tuan-tuan, kembalikan kronologi ini kepada tahap kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Kita kata kita sayang Nabi, kita kata kita rindu Nabi, kita kata kita mencintai Nabi. Tetapi sejauh mana kita mengambil pendekatan yang disebutkan tadi terhadap diri baginda? Berapa ramai hari ini yang amat-amat mengambil tahu dan mengambil berat persoalan-persoalan yang berkaitan dengan hayat dan kehidupan Rasulullah. Berapa ramai yang mengambil tahu tentang sejarah Nabi. Berapa ramai yang menganalisa tentang kehidupan Rasulullah. Siapakah isteri-isteri baginda? Siapakah anak-anak baginda? Siapakah cucu dan cicit baginda? Kita ambil tahu atau tidak, atau kita memandang mudah dan enteng tentang perkara ini? Iklan sekejap tuan-tuan. Sila alihkan kenderaan kerana ada yang menghadang kereta nak keluar. Kereta Proton Pesona. Proton Pesona tak dinyatakan color pula sini. Plate NCG. NCG 321. NCG 321. Lawa plate dia. Kereta Proton Pesona. Minta alihkan kenderaan anda untuk memudahkan urusan keluar masuk kenderaan. Sekian, terima kasih. Baik. Dan ini akan terjawab apa yang berlaku dalam kehidupan kita, sesuai atau tidak, apa yang kita dakwa, apa yang kita sebut dengan tuntutan praktikal dan pelaksanaan terhadap diri Rasulullah dalam kehidupan kita. Kembali kepada kisah tadi. Bahkan bila itu yang dijawab oleh Rasulullah di hadapan para sahabat, Rasulullah mengambil peluang untuk melakukan dialog dan soal jawab di antara beliau dengan sahabat-sahabat baginda tadi. Lantas Rasulullah mengeluarkan satu persoalan. Tahukah kamu siapakah yang paling ajaib imannya? Rasulullah tanya sahabat-sahabat di hadapan beliau ni, siapakah yang paling ajaib iman dia? Lalu ada sebahagian sahabat menjawab, yang paling ajaib imannya ialah para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Rasulullah mengatakan tidak. Mana mungkin malaikat itu tidak beriman kepada Allah, sedangkan malaikat mempunyai kedekatan, kehampiran dan kekoriban dengan Allah. Mereka tu dah sememangnya dekat, hampir dan qarib dengan Allah. Mana mungkin mereka tak akan beriman dengan Allah?
Sedangkan salah satu sifat malaikat ni, mereka hanya mengikuti, taat dan setia kepada perintah Allah, tanpa sesekali mereka menafikan walau satu pun perintah ataupun peraturan yang datang daripada Allah. Lalu bila soalan ini salah, dijawab oleh sahabat-sahabat lain yang mengatakan bahawa yang paling ajaib imannya ialah para utusan Allah yang namanya Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Lalu bila sahabat menjawab para Nabi dan Rasul yang paling ajaib iman mereka, Rasulullah juga menafikannya tidak. Mana mungkin para utusan Allah yang namanya Nabi-Nabi, yang namanya Rasul-Rasul tidak beriman kepada Allah, sedangkan wahyu-wahyu turun pada mereka. Wahyu turun pada Nabi, wahyu turun pada Rasul, mana mungkin mereka tak akan beriman kepada Allah. Lalu bila sekali lagi dinafikan jawapan tersebut, ada sebahagian sahabat menjawab, kamilah sahabat-sahabat kamu wahai Rasulullah yang paling ajaib imannya. Lalu sekali lagi dinafikan oleh Rasulullah, tidak. Mana mungkin kamu sahabat-sahabat aku tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya sedangkan aku hidup dan berada di tengah-tengah kalian. Aku hidup sekali dengan kamu, boleh bermuamalah, boleh berkomunikasi, boleh berinteraksi dengan kamu. Mana mungkin kamu tidak beriman? Tetapi apakah jawapan yang paling benar dan paling tepat? Lalu dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka ialah satu umat yang akan datang selepas kewafatanku. Mereka beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulnya. Mereka membacakan ayat-ayat Al-Quran dan selebihnya mereka beriman dengan keseluruhan kandungan-kandungan dan isi-isi Al-Quran. Mereka dah beriman pada Allah, mereka beriman pada Rasul, dan disifatkan mereka ni membaca ayat Al-Quran dan mereka beriman dengan semua kandungan-kandungan dan mereka beriman dengan isi-isi Al-Quran. Umat tu akan datang selepas kewafatan Nabi. Berbahagialah mereka yang beriman dan bertemu denganku. Tetapi 7 kali bahagia. Nabi sebut 7 kali bahagia mereka yang beriman tetapi tidak bertemu dan berjumpa denganku. Sedangkan mereka tetap beriman pada Allah, beriman pada Rasul dan beriman pada Al-Quran. Sahabat-sahabat adalah orang yang beriman, sahabat-sahabat adalah juga manusia yang bertemu dengan Rasulullah. Satu kelebihan, advantage yang Allah campakkan pada mereka hidup pada zaman Nabi. Boleh duduk dekat dengan Nabi, hari-hari tengok Nabi, mendengar syarahan Nabi, mendengar penjelasan Nabi, mendengar pendetailan tentang agama daripada Nabi. Bila mereka bermasalah, mereka boleh suarakan terus permasalahan mereka kepada Rasulullah. Mereka hidup susah dan senang bersama Rasulullah. Mereka berdakwah dan berjihad bersama Rasulullah. Itu kelebihan yang Allah berikan pada mereka. Tapi kali ini Rasulullah sebut 7 kali ganda tuan-tuan dan puan-puan. Berbahagialah mereka yang beriman tapi tak pernah jumpa Nabi. Tak pernah tengok Nabi, tapi mereka ni beriman pada Allah, Rasul, Al-Quran, dan mereka amat-amat mengasihi Nabi. Sayang Nabi, cinta Nabi, dan selalu merindui Nabi. Itulah saudara-saudaraku. Itulah ikhwan-ikhwanku.